Dan bila kau hadir bagai satu misteri. Macam tak cantik ah. Hari tu Mi cakap kita kena pakai timer untuk selfie. Ha, cuba kita pakai timer. Ha. Kita tak boleh angle di bawah. Oh, macam tu boleh? Okay. Ah, jadi tak nampak macam fishball. Kita boleh pakai ni. iPhone. Gunakan. Jadi kita picit. Jadi dia akan klik. Oh, picit kat situ? Okay, cuba. One, two, eight. Ah. Yeay! Selain daripada pakai earphone, ada lagi kan? Kita kena press button kat sebelah ni. Sebelah phone ni. Okay. Tu. One, two, three. Ah, lagi cantik lah. Good. Okay.